Selamat petang, salam sejahtera. Terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazlin Unity Channel. Ini keputusan terkini parti AMNO berkait dengan keputusan lembaga pengampunan mengampun tidak membebaskan uh, Najib Tun Razak dari penjara secara serta merta. Kita ketahui selepas uh, mengetahui keputusan lembaga pengampunan itu. Parti AMNO telah pun mengambil keputusan membatalkan uh, kolokium uh, membabitkan 2000 peserta atau perwakilan di seluruh negara. Keputusan itu menarik perhatian ramai orang. Tapi ini rupa-rupanya keputusan mesyuarat AMNO yang baru selesai sebentar tadi. Menurut parti itu, mereka akan meneruskan usaha pembelaan untuk Najib. UMNO menghormati keputusan yang di Pertuan Agung terdahulu. Sultan Abdullah Sultan Ahmad Shah mengurangkan hukuman penjara dan denda bekas Perdana Menteri Najib Razak. Tetapi parti itu berkata, ia akan meneruskan usaha mendapatkan pembelaan terhadap bekas presidennya itu mengikut undang-undang negara seperti diputuskan dalam perhimpunan agungnya amno ingin menegaskan pembelaan terhadap najib dibuat kerana merasakan beliau tidak mendapat keadilan seawal proses perbicaraan. Sehubungan itu, AMNO berharap atas prinsip keadilan, Perdana Menteri akan sama-sama menjunjung semangat ini. Katanya dalam kenyataan yang dikeluarkan, Selepas mesurat khas majlis kerja tertinggi di Menara Datuon, pusat dagangan dunia Kuala Lumpur sebentar tadi. AMNO akan terus berusaha dan kita akan kumpul tanda tangan ketua bahagian AMNO dari seluruh negara untuk kita merayu kepada Yang di-Pertuan Agong untuk mempertimbangkan sekali lagi pengampunan diraja ke atas Najib katanya. AMNO akan teruskan usaha pembelaan untuk Najib. Saudara-saudara sekalian, apa pendapat kamu tentang isu kali ini? Adakah anda juga bersetuju dengan tindakan AMNO untuk meneruskan pembelaan pembebasan Najib? Seperti yang telah dikatakan oleh banyak ramai banyak penganalisis politik, pemerhati politik bebas di seluruh Malaysia, terdapat pelbagai implikasi kepada politik maupun ekonomi dalam negara Malaysia akibat daripada keputusan yang telah diumumkan se semalam. Namun demikian, secara keseluruhannya, keputusan itu memperlihatkan kebijaksanaan, kebawaduli yang maha mulia, yang di pertuan agong Sultan Abdullah, Baginda membuat keputusan yang dianggap luar biasa bijak, kerana Baginda secara uh, tidak langsung telah menghantar satu isyarat Kepada ramai uh, Pemerhati politik Mahupun orang-orang politik bahawa Baginda Masih lagi Tidak mengampuni sepenuhnya Kesalahan Najib Dan menurut netizen Kerana Masih lagi dianggap Najib bersalah di dalam Kes SRC Internasional Pengampunan kepada Najib sebenarnya perlulah disyukuri oleh para pengikut Najib, keluarga Najib. Kerana beliau telah mendapat nikmat pengampunan itu walaupun baru setahun lima bulan berada di penjara. Belum pernah ada sejarah berterjadi seperti itu. Belum pernah ada banduan menikmati keistimewaan seperti itu yang mana baru setahun lima bulan dipenjarakan belum sampai satu per tiga ataupun separuh daripada hukuman yang telah dijatuhkan di mahkamah mereka sudah menikmati pengampunan separuh dan juga denda dikurangkan ada netizen yang cuba mengira berapakah jumlah perlu dibayar oleh Najib dengan membahagikan uh, jumlah uang, 12 uh, bulan Najib akan berada di penjara atau setahun kalau dia tak mampu bayar 50 juta ringgit tersebut. Apabila mereka membahagi-bahagikannya, mereka pun dapatlah jawapan. Jawapannya kata mereka, lebih kurang 4.3 juta sebulan yang perlu Najib bayar untuk setahun ganti kepada hukuman itu kerana kalau Najib tak tidak bayar 50 juta itu dia terpaksa menambah hukuman penjara selama setahun lagi makna kata setiap bulan Najib perlu membayar 4.3 juta ada netizen yang memandang sinis perkara itu Kata mereka Bayaran sebulan Najib 4.3 juta itu Boleh menampung Beberapa atau berapa ramai pekerja yang ada di Malaysia Mereka juga mengatakan Mereka ataupun para penyokong Najib Sepatutnya berhentilah Menjajah perkara ini ke sana sini mempersoalkan dan cuba menyalahkan Anwar Ibrahim. Hal ini kerana kuasa pengampunan terhadap Najib tiada kena mengena dengan Anwar Ibrahim. Dan jangan sampai nanti terkena pula oleh undang-undang hasutan, kata mereka. Hal ini juga telah diingatkan oleh Menteri Komunikasi Malaysia Fahmi Fazil dengan pesan, dengan tegas daripada beliau supaya semua orang berhati-hati di dalam membuat ulasan atau komen terhadap keputusan lembaga pengampunan itu. Kerana ianya adalah keputusan kebua maha mahamulia yang dipertuan agong. Lebih-lebih lagi jangan sampai terkait isu 3R kata Fahmi Fazil sekian dulu untuk kali ini untuk isu dan keputusan mesyuarat amno yang baru selesai sebentar tadi. Malaysia kita punya, kita jaga sama-sama cintai Malaysia ku. Bye bye. Selamat petang, salam sejahtera Ini keputusan terkini daripada mesyuarat yang telah dibuat oleh amno petang tadi. Keputusannya bukan menarik sokongan kepada Anwar Ibrahim. Ramai yang cuba meramal Kata mereka, mungkin Anwar Ibrahim akan kehilangan kuasa. Mungkin kerajaan perpaduan akan tumbang. Tapi rupa-rupanya, bukan itu yang berlaku. Sungguh kecewalah pembangkang. Sungguh kecewalah mereka-mereka, walaun-walaun penyokong-penyokong perikatan nasional, yang mungkin mengharapkan UMNO menarik sokongan kepada Anwar Ibrahim. Kesianlah mereka kerana sangkaan itu tidak tepat sama sekali meleset jauh ke laut jauh ke bulan tidak seperti yang dijangkakan barisan nasional amnu tidak menarik sokongan tetapi mereka juga tidak menyatakan menyalahkan anwar ibrahim mereka akhirnya bersepakat akan merayu pada sultan ibrahim untuk pengampunan penuh najib ini hak amnu dan hak najib tiada siapa yang boleh tolak, tiada siapa yang boleh menghalangnya. Semua rakyat Malaysia berhak untuk mendapatkan pengampunan itu. Namun, persoalan besar ialah adakah Najib berjaya mendapat pengampunan kali kedua? Dan adakah Najib akan dilepaskan daripada penjara oleh Sultan yang di Pertuan Agung Baharu yang mana kita pun tahu Baginda adalah Sultan yang amat tegas lain daripada yang lain. Saya rasa yang di Pertuan Agung Baru, yaitu Sultan um, daripada Johor, Baginda, mungkin tidak akan melayan buat seketika permohonan Najib tersebut. Amnu akan rayu pada Sultan Ibrahim untuk pengampunan penuh Najib. Disangka Amnu akan tarik sokongan, rupa-rupanya mereka roda. Mereka merelakan apa yang telah diumumkan dan mereka akan buat rayuan. Amno akan mengemukakan rayuan kepada yang di Pertuan Agong ke-17 Sultan Ibrahim bagi merayu pengampunan penuh bekas presidennya Datu Sri Najib Razak. Perkara berkenan dimaklumkan oleh ahli majlis kerja tertinggi MKT Amno Datu Lokman Nur Adam yang menghadiri mesyuarat khas MKT di sini. Hari ini bagi membincangkan pengumuman semalam berhubung pengurangan hukuman dihadapi bekas Perdana Menteri itu. Sehubungan itu, beliau berkata AMNO akan menganjurkan kempen mengumpul tanda tangan ahlinya di seluruh negara dalam usaha mendapatkan pengampunan penuh diraja untuk Najib. Kita ahli MKT AMNO menjunjung kasih yang kepada yang di Pertuan Agung ke-16 Al Sultan Abdullah dan lembaga pengampunan. Namun, kita bersedih kerana Najib tidak diberikan pengampunan penuh dan UMNO akan berusaha mengumpulkan tanda tangan di seluruh negara untuk merayu yang di-Pertuan Agong ke-17 supaya mempertimbangkan sekali lagi pengampunan diraja bagi Najib katanya selepas mesurat khas MKT di Ibu Pejabat UMNO sebentar tadi. Semalam, Rusetia Lembaga Pengampunan wilayah-wilayah Persekutuan Kuala Lumpur, Labuan dan Putrajaya Bahagian Hal Ehwal Undang-undang Jabatan Perdana Menteri mengumumkan Najib diberi pengurangan 50% bagi hukuman penjara 12 tahun yang sedang dijalannya sejak tahun 2022 sekaligus menyaksikan bekas Perdana Menteri itu bakal dibebaskan pada 23 Ogos tahun 2028. Selain tarikh pembebasan awal itu, denda perlu dibayar oleh Najib turut dikurangkan daripada 210 juta kepada 50 juta ringgit. Namun sekiranya denda itu tidak dibayar, tempo penjara bagi Najib akan ditambah setahun dari tarikh pembebasan beliau dijadualkan pula pada 23 Ogos 2029. Sehubungan itu, saudara-saudara sekalian, apa pula pendapat anda? Adakah anda bersetuju dengan tindakan UMNO dalam mesyuarat mereka untuk merayu pada Sultan Ibrahim pula? Dan persoalan yang lebih besar ialah apakah reaksi Sultan Ibrahim yang di Pertuan Agung kita yang baru dalam kes Najib ini? Semoga kebuah duli yang maha mulia di Pertuan Agung diberikan hikmat kebijaksanaan yang luar biasa menangani kes ini pada waktu permulaan baginda menjadi yang di Pertuan Agong. Sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen anda. Tekan butang subscribe. Kita jumpa lagi. Bye-bye. Selamat petang. Salam sejahtera. Akhirnya Anwar menang juga dalam kes membabitkan Najib Tun Razak. Ramai orang mempersalahkan Anwar, ramai orang cuba menembak Anwar, ramai juga terutamanya pembangkang juga para pengikut Najib cuba mencari peluang untuk menjatuhkan Anwar, cuba mencari peluang untuk mengecil-kecilkan kuasa Anwar Ibrahim. Kali ini bukan saja semuanya telah ditutup mulut dengan ulasan dan penjelasan ini, malah kita semua sudah faham dan akan faham bahawa Anwar Ibrahim tidak perlu dipersalahkan. Perdana Menteri ke-10 tak patut dipersalah kuasa pengampunan haknya ada pada Agong oleh Norman Redzuan dari Harapan Delhi. Kes pengampunan Najib seperti dijangka mengundang reaksi pelbagai pihak. Saya telah menjangkakan ia akan memberi implikasi besar kepada kerajaan Madani kerana masyarakat ramai tidak faham proses mesyuarat lembaga pengampunan itu. Saya juga tidak terkejut dengan keputusan itu Begitulah juga saya tidak terkejut Dengan reaksi daripada pembangkang dan penyokong mantan Perdana Menteri itu Pembangkang seperti dijangka akan menuding jari kepada Perdana Menteri yang ke-10 Anwar Ibrahim Malah Dr. Zaliha juga menerima tempiasnya Saya pasti Syed Saddiq Syed Abdul Rahman faham Tetapi ...sengaja buat-buat tidak faham apabila meminta Dr. Zaliha letak jawatan. Apa kaitan Dr. Zaliha dengan, peng, dengan lembaga, keputusan lembaga pengampunan itu? Dan yang lebih menariknya ialah sudah lama si Saddiq Rahman tidak bersuara. Tiba-tiba pula muncul, mem, uh, pula uh, melalui Parti Muda perkara itu yang uh, dinyatakan yaitu pengampunan Najib... diulas oleh oleh muda pula bagaimana dengan kes um, Syed Saddiq Syed Abdul Rahman apa kena mengena Dr. Zaliha dengan keputusan yang dibuat oleh kebawah duli yang maha mulia yang dipertuan agung itu ku sangka Syed Saddiq ini bijak rupanya tiada bezanya dia dengan Wan Faisal maka bertalu-talu reaksi serangan pembangkang yang pemimpin meracuni rakyat dan yang rakyat tidak tahu proses lembaga pengampunan berjalan mula memaki hamun Perdana Menteri ke-10. Kita lihat bagaimana kuasa yang di Pertuan Agong perkara 42. Nomor 1. Yang di Pertuan Agong berkuasa memberi ampun, tunda hukum dan lega hukum berkenan dengan segala kesalahan yang telah dibicarakan oleh Mahkamah Tentera dan segala kesalahan yang dilakukan di dalam wilayah Persekutuan Kuala Lumpur, Labuan dan Putrajaya dan Raja atau yang di Pertuan Negeri sesuatu negeri berkuasa memberi ampun, tunda hukum dan lega hukum berkenan dengan segala kesalahan lain yang dilakukan di dalam negerinya. Dalam kes Najib sebagai pesalah, dia mempunyai hak untuk menjalani proses rayuan bermula di mahkamah rayuan jika gagal ke mahkamah tinggi dan jika masih gagal dalam rayuan Najib boleh fail rayuan ke mahkamah persekutuan ketiga-tiga proses itu telah Najib lalui dan dia mempunyai satu lagi peluang atau boleh diibaratkan sebagai talian hayat dengan membuat petisyen untuk mendapatkan pengampunan dari yang di Pertuan Agong yang mempunyai kuasa memberi ampun, tunda hukuman atau lega hukuman. Proses rayuan kepada lembaga pengampunan adalah hak setiap individu yang disabitkan dengan kesalahan untuk membuat rayuan kepada raja. Jadi itu hak Najib dan Perdana Menteri ke-10 atau kerajaan tak boleh menghalangnya. Najib bukan ahli politik pertama mendapat pengampunan kerana Datu Sri Anwar, Datu Sri Datu Harun Idris dan Datuk Mokhtar Hashim juga pernah mendapat pembebasan sedemikian. Contohnya, dalam kes Datu Sri Anwar, beliau dibebaskan bukan kerana mahadir seperti didakwa, tetapi kuasa agung sendiri apabila petisyen dihantar kepada baginda. Sepatutnya, semua pihak menjaga adab kerahsiaan kerana lembaga pengampunan di raja ini diketuai oleh agung dan pemimpin tertinggi di Malaysia. Menteri Komunikasi apabila diminta apa keputusan lembaga pengampunan, beliau menjawab tidak boleh beritahu walaupun dengan mereka yang rapat dengan dirinya. Katanya ringkas, saya telah mengangkat sumpah simpan rahsia. Ramai pihak terkejut apabila mendapati isu ini disensasikan. Sedangkan proses mesyuarat pengampunan ini cukup rahsia dan teratur seperti lazimnya. Kosa pengampunan hanya pada Agong yang mengecewakan apabila penyokong bosku juga menyerang Perdana Menteri Anwar Ibrahim. Mereka seolah-olah menyalahkan Perdana Menteri kerana tidak melepaskan Najib Razak. Padahal kuasa pengampunan itu pada tuanku, bukan pada lembaga penasihat Perdana Menteri, Menteri maupun Kabinet. Bersyukurlah mantan Perdana Menteri itu mendapat potongan. 50% iaitu penjara daripada 12 tahun hanya tinggal 6 tahun sahaja. Pandangan peribadi saya andai kata Najib dilepaskan begitu sahaja, ia akan membuatkan politik negara kembali bergolak. Bukan pembangkang sahaja, tetapi rakyat keseluruhannya hilang kepercayaan kepada undang-undang negara. Barangkali di situ pertimbangan agung dalam keputusan baginda. Baginda pasti telah memperhalusi sebaik-baiknya. Segala keputusan itu tidak akan membuat politik negara kembali berkocak. Untuk kerajaan perpaduan atau pimpinan Perdana Menteri Anwar Ibrahim pula akan dilihat tiada bezanya dengan kerajaan terdahulu. Malah akan difitnah mencampuri urusan undang-undang negara kesan politik kepada Perdana Menteri ke-10 sendiri, reformasi yang cuba dilakukan akan terencat malah diragui oleh kawan dan lawan. Malah, kerana isu Najib dahulu mendapat liputan meluas di seluruh dunia, pastinya akan memberikan implikasi besar kepada pelabur yang akan kembali tawar hati membuat pelaburan di negara ini. Mengakhiri penulisan ini, saya melihat keputusan baginda sangat tepat dan adil untuk semua tiada siapa menang atau kalah yang lebih penting penyokong bosku perlu fokus untuk keyakinan rakyat kes 1MDB yang telah mencalar imej parti keramat ini perlu bangkit semula jangan salahkan sesiapa amnu tewas teruk dalam dua pilihan raya sebelum ini DAP pun tidak bersama mereka ini bukan isu bersama dengan PH atau tidak tetapi bagaimana mereka ingin memulihkan keyakinan orang Melayu yang menolak parti itu sejak 2018 lagi UMNO kena ambil peluang sebagai sebagian daripada kerajaan dengan kuasa yang ada untuk mereformasikan negara dan parti ia tentang masa depan negara dan parti bukan individu yang datang dan pergi kita kena fokus dalam reformasi negara ini adalah harapan rakyat. Selepas negara kita mengalami krisis ekonomi sehingga terhutang sebanyak 1.5 trilion akibat pengurusan negara yang lemah dan korup. Sekian untuk kali ini, jangan lupa tinggalkan komen anda, tekan butang subscribe. Kita jumpa lagi. Bye bye.